kembali lagi dalam YouTube channel Putra Kinabalu 85. Selepas anda menonton video ini, jangan lupa tekan tombol lonceng, like, subscribe dan share supaya anda tidak terlepas video-video menarik akan datang. Selamat menonton. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Hari ini saya akan menunjukkan resepi iaitu sambal nasi kuning ataupun sambal nasi lemak. Di sini saya menggunakan cili kering yang telah di blender sebanyak 2 sudu besar, 1 biji bawang besar, 6 biji bawang putih, 10 biji bawang merah dan juga 1 batang serai. Di sini saya menggunakan bahan-bahan perasa seperti 2 sudu gula, 1 sudu serbuk lada putih, 1 sudu serbuk ketumbar, Ajinomoto, garam, 1 batang kayu manis, 3 helai daun limau purut, 2 biji buah pelaga, 1 inci lengkuas dan 1 inci halia. Di sini saya juga menggunakan udang alus. Yang ini untuk menyedapkan lagi kita punya rasa sambal itu, nanti kita menggunakan udang alus. Ataupun kalau tuan-tuan puan-puan di rumah ada udang kering, kita boleh menggunakan juga udang kering. So di sini saya gantikan dengan udang alus sebanyak 2 sudu besar ataupun 3 sudu kecil lah, 3 sudu teh. Okey. Di sini saya akan menunjukkan cara-cara untuk memasak. Sekarang saya tunjukkan cara-cara untuk memasak sambal. Jadi kita tuangkan minyak. Kita masukkan bahan-bahan yang telah dituangkan tadi. Ini sehingga mengeluarkan basikan ataupun biar betul-betul dia masak. Lalu kita masukkan cili kering dan juga udang kering. Setelah kita potong. Seterusnya kita akan masukkan 1 batang kayu manis dan juga 3 helai daun limau purut. Kita daun sehingga semakin dan meningkatkan bau dari warna kekuning-kuningan, baru kita masukkan lada kering yang telah dipisah. Terusnya kita akan masukkan udang halus. Dan sehingga rata, biarkan ini masak, baru kita masukkan cili kering. Setelah bawang kita kelihatan kekuningan dan betul-betul masak, baru kita masukkan cili kering yang telah di blender ke dalam kita punya bawang goreng. Bawang tumisan saya biarkan.
pastikan mengeluarkan percikan minyak, baru kita masukkan bahan-bahan pemasak. Baiklah, sekarang setelah mengeluarkan percikan minyak, kita masukkan 2 sudut gula, garam, ajinomoto, serbuk ketumbar, serbuk lada putih. Masukkan ke semuanya sekali dan daun seimbang sebati, dan kita angkat selepas betul-betul masak. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Di sini juga saya akan menunjukkan cara-cara untuk memasak pulut kuning. Okey, ini adalah bahan-bahan yang saya telah sediakan. Seperti 2 irisan alia, 1 batang kayu manis, 2 sudut kecil serbuk kunyit, 1 sudu garam, dan 1 batang serai yang saya telah iris-iris. Dan yang ini adalah pulut, beras pulut yang saya gunakan dalam 3 cawan. 3 cawan, okey, beras pulut. Dan yang ini adalah air yang saya akan gunakan untuk memasak nasi tersebut, dalam 200 ml air biasalah, air paip. So yang ini adalah air santan. Air santan sebanyak dalam 150 ml macam tu. Yang ini semua bahan-bahan ni kita akan masak bersama-sama dengan nasi kuning. Baiklah, di sini langkah pertama kita untuk memasak nasi beras pulut kuning ni, kita masukkan sedikit minyak masak dalam lebih kurang 2 sudut kecil macam tu. Selepas itu kita masukkan air kelapa. Ini adalah air kelapa yang kita sudah keras sebentar tadi. Masukkan ke semuanya. Selepas itu kita gaul-gaulkan air ni, biarkan sehingga mendidih sebentar, ataupun biarkan dalam 10 atau 15 minit macam tu mendidih. Barulah kita masukkan kita punya bahan-bahan seperti garam, serai, alia, 1 batang kayu manis dan juga kunyit. Okey. Dan last sekali kita akan masukkan nasi dan juga air putih untuk sukatan. Air santan kita tadi tu mendidih, barulah kita masukkan kita punya beras pulut. Okey, yang telah kita sediakan. Ini adalah beras pulut yang telah kita sediakan tadi, ya, tuan-tuan dan puan-puan di rumah. So yang ini beras pulut ni ikut berapa banyak tuan-tuan dan puan-puan inginkan, berapa banyak tuan-tuan dan puan-puan suka lah. Kalau saya akan menggunakan dalam 3 gelas sahaja untuk seorang makan atau 2 orang makan. Okey. Lepas tu kita gaulkan semua bahan-bahan tadi. Yang ini barulah kita masukkan kita punya serai. Okey, serai, kita masukkan serai. Kita masukkan kita punya halia, 1 batang kita punya apa tu, kayu manis. Kita masukkan kunyit dan juga kita punya garam. Okey, kita masukkan ke semuanya sekali. Kita akan gaul dan kita masukkan lagi sedikit air dan biarkan ia masak. Ini adalah nasi kuning ala-ala Sabaan style. Okey. So kita tambahkan sedikit air. Okey, lepas tu kita tutup dan biarkan dia masak dan siap untuk dihidangkan.